Parlamenti mipang guda, Bharat ke Home Minister sini, mihaji nak, yang kerja wisata mana muda, bay Manipur bu, kerja tadi nak kau nama, LPC, sebenarnya gani, hendak kau nak kopi kah, masih di, aduh kini mesti kau dah, kau nak thazaru juga, bil lama, kau nak ashataru juga, kau nak mamang dah, ashataru juga bil lama, ayat di, kau ni, okay, regulation kan dia, regulation act 19, 1973 ni. Ada nama tu, kau ida, cak mana nama mitoran maksud, nak kalian nama mana nak kau nak cak mana nak kau ini, nama kita ni, bibir ni high bersih, tu kita ni nuai cak high tan, kau ini mana kita masih history kau ini momen nama kau ini, ni yang puna mana mana jadi ni, kau ini hang mana mana kau ini, kau ini, tu kita mati, mana kau ini kerja, puna masih kau ini, parti kau ini angkat nanti, BJP kau ini, Kongres kau ini, orang nanti ni parti mana kau ini nanti masih kau ini, mana kau ini kerja, puna mana kau ini zaman. Baik, jadi sahaja sahaja. Maya, apa nama mana zaman itu? Kau di Bharat ini, honorable prime minister, masuk honorable home minister, masih nuksi bidang itu lebih berat pasi. Aduh, kini mati kau yang manusia. Jadi, apa nama kau yang nanti? Kau yang orang, jadi kau yang nak harau ke? Yang baru tu benar. Namu kau yang mana? Saya kan masih suci. Tapi kau harus kau maya su. Yang terus ini perasaan apa nama kita? Bharat ke prime minister, na Bharat ke home minister, na kau yang orang pun nuksi bidang kau yang hebat. Kau nama kita biri hebat sih. Masih kau yang tu fundo puni. Tunggulah akad dabai kau yang manipul. भारत की प्राइम मिनिस्टर में सुन भारत के होम मिनिस्टर वही भी रहा पार्टी के लीडर वही भी रहा मैं अपना मक सरकार ऐसे वही भी रहा अपना मन कोई मणिपुर प्रजा मुक्ति है वैसे मशीन हाँ तो खुदा ममू है रुका मतुंग करा खुदा कोई अपना मन निंग बकाय था ना कोई अच्छा याम ना चाऊ ना Lepas itu, honorable prime minister di Myanmar kahda, home minister di Makahda, Manipur honorable si minister Sri Biryani di Makahda, kau pun nama mai pak na, kau juga pun nama, sengsin jadi pun nama mai pak ni, pun nama tanjir di mana pun nama panggil ni, kau ni pun nama, tu mungkin apa pun jadi hamzah ke, ni apa pun boleh kerja. Aku pun tak
보이나 다시 이슬벅이 딴 따라야 이 바람을 빛하시라 이슬벅이 딴 따라야 이 바람을 빛하시라 Thank you.
Memang begitu jarak pak. ILP cenah biru hidangan pada hari pemayam.
Long live Bojiji! Long live Amerika!